Selamat datang ke penyertaan FGV Palm Industri Sdn Bhd, Kilang Sawit Mak Okil ke pertandingan AQEC Anjuran MPC pada tahun 2021. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. FGVI merupakan pengeluar minyak sawit terbesar di dunia, iaitu lebih kurang 3 juta tan setahun. Kami memiliki 64 kilang sawit di seluruh Malaysia dengan jumlah memproses hampir 15 juta setahun. Sebagai peneraju industri pengurusan kelapa sawit, kami bertekad untuk melakukan transformasi kilang sawit menjadi kilang memproses makanan dan sentiasa menitikberatkan aspek-aspek kebersihan, keselamatan, kualiti serta penjimatan kos. Maka, bermula 2018, inisiatif FGV telah melancarkan program model mill di mana 3 kilang telah terpilih, iaitu Kilang Muakil di Johor, Bersaud di Perak dan Embarabuli di Sabah. Sehingga kini, 3 buah kilang sawit contoh kami telah diiktiraf oleh MPC melalui persijilan QE5S, iaitu Kilang Sawit Muakil 2 bintang, Kilang Sawit Bersaud 2 bintang dan KS Embarabuli 3 bintang. Dari 3 kilang contoh kami tadi, kami telah memilih untuk menonjolkan Kilang Sawit Muakil menyertai Annual Quality Environment Challenge 2021 yang dianjurkan oleh MPC. Kilang Sawit Muakil telah berjaya menjadi kilang yang berstatus tinggi pada 2020. Dan ia adalah kilang yang pertama dalam AJB mendapat pengiktirafan QE5S dari MPC. Kami sangat komited untuk melaksanakan replikasi konsep model mill dan 5S ini kepada semua kilang-kilang yang lain. Kami juga telah menyediakan peruntukan khas kepada setiap kilang untuk menjayakan program replikasi ini bagi memastikan amalan persekitaran berkualiti, berkekalan serta sentiasa menjadi budaya kerja syarikat. Selamat berjaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Abdul Rauf bin Saleh, pengurus kanan Kilang Sawit Mak Okil, merangkap pengerusi 5S program di kilang sawit ini. Kilang Sawit Mak Okil yang terletak di Labis, Johor dengan keluasan 6.039 hektar mula beroperasi pada tahun 1991. Kilang ini mempunyai kakitangan seramai 106 orang dan berkapasiti 40 metrik tan sejam. Kilang Sawit Mak Okil memproses buah tandan segar untuk menghasilkan produk utama iaitu minyak sawit mentah dan isi rong sawit serta beberapa hasil sampingan lain seperti tempurung, sabut, baja abu tandan, baja kompos, sludge, palm oil. Kilang Sawit Mak Okil adalah kilang pertama FGV yang telah diberi mandat oleh pihak pengurusan dalam pelaksanaan program Model Plantation Concept MPC. Program 5S adalah salah satu program diperkenalkan di bawah kategori Lean Six Sigma LSS yang dikelolakan oleh Unit Operational Excellence. Pengerusi program 5S ini bertanggungjawab untuk menentukan hala tuju dan perancangan program, menentukan dasar dan peraturan serta merangka belanjawan tahunan program. Saya Muhammad Syarif bin Muhammad Khalid berjawatan sebagai penolong pengurus di Kilang Sawit Mak Okil. Saya dilantik sebagai fasilitator dan berperanan sebagai pemudah cara antara pihak pengurusan dan ketua zon untuk menjayakan program 5S di Kilang Sawit Mak Okil. Fasilitator bagi program 5S Kilang Sawit Mak Okil adalah saudara Muhammad Syahril bin Muhammad Khalid. Seorang fasilitator berperanan sebagai penyampai dan pemudah cara antara pengurusan dan ketua zon yang dilantik. Fasilitator perlu mengadakan perbincangan, galakan serta tunjuk ajar kepada setiap ketua zon dan PIC yang terlibat bagi membantu urusan unit promosi, latihan, audit dan juga Kaizen.
Di Kilang Sawit Maokil, program 5S ini, satu program yang berterusan dan sentiasa ditambah baik, perlu memastikan semua ketua dan PIC yang dilantik melaksanakan kesemua program yang telah dirancang serta perjalanan program tersebut hendaklah mengikuti seperti mana yang dikehendaki oleh pihak pengurusan. Oleh itu, carta perbatuan telah disediakan meliputi persediaan, perancangan, pelaksanaan serta maklum balas untuk penambahbaikan sekiranya terdapat permasalahan. Saya Muhammad Syahri bin Muhammad Yassim sebagai penolong pengurus senggaraan di Kilang Sawit Maokil. Saya dilantik sebagai ketua unit latihan bertanggungjawab memberi latihan dan bimbingan secukupnya kepada semua pekerja di Kilang Sawit Maokil. Unit latihan 5S diketuai oleh Muhammad Syahril bin Muhammad Yassin berperanan menyediakan pelan pelaksanaan aktiviti latihan dan bimbingan, mengenal pasti jenis latihan yang diperlukan dari semasa ke semasa serta menyelaras dan memastikan semua pekerja di Kilang Sawit Maokil mendapat latihan secukupnya termasuk latihan ulangan supaya semua pekerja tidak lupa untuk menjalankan program 5S ini dan dapat melaksanakannya secara berterusan. Dibantu oleh tiga orang pembantu iaitu saudara Zaharuddin bin Abdul Ghaffar, Mat Farif bin Suyuf dan Musa bin Zakaria. Antara aktiviti-aktiviti yang dikendalikan oleh jawatan kuasa latihan adalah pelbagai latihan dalaman dan luaran termasuk latihan kefahaman amalan persekitaran kualiti dan latihan semula kepada semua pekerja, latihan keselamatan seperti taklimat penggunaan lototo dan pengendalian bahan kimia, kualiti, amalan pemprosesan yang baik serta latihan QC tools untuk aktiviti Kaizen. Saya Husin bin Dahlan, Eksekutif Tasmin Biogas Maokil. Saya dilantik sebagai Ketua Unit Promosi. Tugas saya adalah untuk memastikan aktiviti promosi berjalan lancar. Ketua Unit Promosi 5S adalah saudara Husin bin Dahlan. Peranan utama sebagai ketua unit ini adalah untuk mengenal pasti aktiviti-aktiviti atau kempen promosi yang dijalankan. Selain itu, menyediakan pelan pelaksanaan promosi dan melaporkan status pelaksanaan aktiviti seterusnya meningkatkan kesedaran 5S dan menilai keberkesanan aktiviti promosi. Unit promosi dibantu oleh 6 orang AJK iaitu saudara Muhammad Nur Syaril Yaumil sebagai penolong dan perancang, saudara Muhammad Arifin Saim, saudara Nurizam Salaman dan Muhammad Nizam Rahmat sebagai promosi dan survei serta Muhammad Alias Sinin dan Muhammad Zuhaili Ibrahim sebagai promosi dan visual. Kawasan utama, kawasan tumpuan dan semua zon mempunyai sudut informasi masing-masing. Pelbagai mekanisme penyampaian maklumat dibuat melalui papan kenyataan, banting, papan tanda, email serta aplikasi telefon pintar. Aktiviti gotong royong diadakan dan pelbagai pertandingan rutin dijalankan seperti pertandingan mencipta logo, mencipta pantun 5S, zon terbaik, idea Kaizen terbaik, kawasan serta PIC terbaik. Jawatan Kuasa Promosi juga menganjurkan aktiviti lawatan benchmarking ke kilang dan juga ladang terpilih bagi memberi pendedahan, berkongsi idea kepada petugas Kilang Sawit Maokil untuk belajar dalam program ini. Unit promosi juga telah membuat liputan berkaitan aktiviti luar yang telah diadakan seperti aktiviti-aktiviti sekolah rendah ataupun sekolah menengah, pengurusan felda dan komuniti di sini seperti program GPPK, program CSR dan aktiviti sukarelawan bertugas kilang terutama semasa pandemik COVID-19 ini. Melalui program replikasi model, Kilang Sawit Maokil turut menerima lawatan daripada projek MPC yang lain iaitu KS Besut, KS Embara Budi, Kilang Getah Palung 8 dan Ladang FGVPM Maokil 7 serta beberapa wakil petugas dari kilang-kilang FGV Palm Industries yang lain untuk turut sama belajar tentang amalan persekitaran berkualiti ini. Inisiatif Green Book diperkenalkan bagi memberi galakan kepada petugas untuk membuat landscape tanaman di Zon 1 dan kawasan perumahan kilang yang dikelolakan oleh pihak Daya Budi. Selain menjadikan kawasan persekitaran kerja yang sihat, aktiviti Green Book ini mampu memberikan kebaikan dengan hasil-hasil tanaman diagihkan secara percuma kepada petugas. Pihak kilang juga dapat membuat penjimatan dengan tidak mengeluarkan kos untuk mendapatkan anak benih bagi projek Green Book.
Bagi meningkatkan kesedaran keselamatan di dalam kilang, pelancaran kempen Abang Selamat di sini telah mendorong pihak kami untuk memperjuangkan soal keselamatan. Program Abang Selamat diperkenalkan bagi mengingatkan semua petugas tentang penggunaan PPE yang bersesuaian di tempat kerja. Pihak promosi bekerjasama terus dengan pihak Kaizen untuk melancarkan pertandingan QR Code bagi memudahkan pelaporan daripada peringkat bawahan sesuai dengan arus teknologi pada masa sekarang. Saya, Kairul Anwar bin Muhammad Idris, pembantu eksekutif merangkap Ketua Unit Audit 5S, bertanggungjawab melakukan audit di Kilang Sawit Mak Okil. Ketua Unit Audit 5S adalah Saudara Khairul Anwar bin Muhammad Idris. Tujuan unit ini ditubuhkan adalah melaksanakan audit dan memastikan pelaksanaan 5S dijalankan dengan betul bagi ikut piawaian persijilan 5S. Audit yang dijalankan oleh pihak kami adalah setiap bulan di semua zon yang terlibat. Selepas membuat pengauditan, pihak kami perlu membuat analisa daripada hasil keputusan audit yang telah dijalankan bersama tim audit dan seterusnya membuat laporan untuk dibentangkan dalam mesyuarat ketua-ketua zon yang diadakan setiap bulan. Antara kaedah pembentangan audit yang pihak kami terapkan adalah memberi penerangan semasa hari 5SD atau perhimpunan harian, pembentangan semasa mesyuarat bulanan 5S dan mesyuarat PIC serta memaparkan keputusan tersebut di semua 5S board. Analisa audit akan ditampal di setiap board 5S mengikut zon bagi memudahkan semua ketua zon dan PIC mengetahui tahap penilaian di kawasan masing-masing. Bagi zon yang mendapat keputusan peratusan terendah, pihak auditor akan mengadakan sesi bersemuka dengan ketua zon dan juga PIC berkenaan bagi mengenal pasti permasalahan dan melaksanakan tindakan pembetulan. Saya Muhammad Syukri bin Ibrahim, penolong mengurus operasi merangkap Ketua Unit Kaizen, bertanggungjawab melaksanakan segala inisiatif penambahbaikan berterusan. Ketua Unit Kaizen diketuai oleh Saudara Muhammad Syukri bin Ibrahim. Unit ini dibantu oleh tiga orang petugas iaitu Ashraf Mahadi, Hizwanuddin Samadi dan Syahrul Anwar Matsyah termasuk ketua-ketua zon sebagai wakil zon masing-masing. Jawatankuasa Kaizen berperanan untuk membuat perancangan tahunan inisiatif Kaizen, memberi latihan Kaizen kepada semua petugas, menyemak dan meluluskan idea Kaizen serta memantau dan merumuskan aktiviti Kaizen di peringkat zon secara keseluruhan. Sejak permulaan program 5SD KS Mak Okil, sebanyak 417 impak Kaizen telah dicetus oleh semua petugas. Sebanyak 45 idea dikategorikan dalam projek White Belt dan satu projek Green Belt. Semua inisiatif Kaizen telah memberikan pelbagai impak seperti peningkatan produktiviti dan kualiti, penjimatan kos, keselamatan, penyampaian, inovasi serta motivasi. Kesemua Kaizen yang telah dilaksana setakat ini memberikan penjimatan secara keseluruhan sebanyak RM1,346,059.40. Jawatankuasa Kaizen memperkenalkan penggunaan QR Code untuk memudahkan petugas menghantar sebarang cadangan penambahbaikan. Inisiatif ini mempercepatkan proses analisa idea Kaizen dan menyumbang kepada penjimatan kertas. Projek White Belt menyumbang kepada impak yang ketara kepada prestasi kilang. Contohnya, di bahagian pejabat, penggunaan kertas terpakai dapat memastikan penjimatan dalam kos mentadbiran. Ini kerana kesan daripada penggunaan kertas terpakai, penjimatan sebanyak 5 rim kertas sebelum projek ini dimulakan iaitu sebanyak RM62.50 sebulan. Jika sebelum ini pembaziran RM5 serim diturunkan kepada RM67 sahaja. Projek seterusnya adalah projek mengurangkan unstripped bunches USB daripada 5% kepada 3.50% dengan menggunakan tenaga kerja USB picker bagi aktiviti mengitar semula USB ke dalam cage. Projek ini berpotensi menjana penjimatan sebanyak RM1.347 juta setahun. Projek seterusnya melibatkan pengurangan losses biji relai di loading ramp atau semasa penerimaan buah tandan segar dijalankan. Kajian telah dilaksana tentang keberkesanan penggunaan blower untuk menjimatkan masa pembersihan biji relai, seterusnya meminimumkan kehilangan minyak akibat biji relai yang dilenyek oleh jentera berat.
Kajian yang dijalankan pihak kilang menunjukkan kehilangan minyak sebanyak 2.59% daripada potensi OER akibat biji relai yang dilenyek. Dalam hal ini dapat dielakkan dengan keberkesanan projek ini yang boleh menghasilkan penjimatan sebanyak RM800,000. Projek Greenbelt pula menyumbang kepada peningkatan kadar perahan minyak daripada 20.74% pada tahun 2019 kepada 21.23% yang menyumbang kepada peningkatan pendapatan sebanyak RM1.24 juta setakat ini. Inisiatif Kaizen ini akan dijalankan secara berterusan dalam memupuk budaya high performance dalam kalangan petugas, dan faedah yang diperolehi daripada inisiatif ini akan terus menyumbang kepada kemajuan kilang sawit Mak Okil dari segala aspek. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Bati Afendi Bin Umar Yusof daripada Ketua Zon 1 ingin memaklumkan kepada semua bahawa kilang kami telah pun melaksanakan sistem 5S dengan jayanya. Dan untuk makluman semua, di Zon 1 kami telah pun berjaya mendapat pengiktirafanlah daripada pelbagai pihak, terutamanya daripada audit dan juga pihak pengurusan. Dengan terlaksananya sistem 5S, kami telah dapat menjimatkan pelbagai masa dan juga kualiti serta keceriaan di kilang kami. Semoga ianya menjadi ikutan. Zon 1 diketuai oleh saudara Bahtiar Afendi bin Muhammad Yusof dan mempunyai seramai 14 orang PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Zon 1 merangkumi kawasan pintu masuk utama, pejabat, kantin, surau dan juga dispatch sheet. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah pengubahsuaian semula kelengkapan di ruang pejabat dan makmal berserta dengan penampilan standard corporate identity yang ditetapkan. Meningkatkan paparan visual di ruang hadapan pejabat yang berkaitan dengan kualiti dan keselamatan, menambah baik landscape, kekemasan dan kebersihan di setiap kawasan. Pengubahsuaian ruang dan perkakasan pejabat bagi meningkatkan kecekapan pentadbiran seperti menambah baik sistem penyimpanan fail dan dokumen, store stationery, ruangan pemeriksaan dan perubatan. Kebaikannya adalah petugas bekerja dengan selesa dan kemas. Selain itu, di kawasan makmal, keberkesanan sistem 5S dapat dilihat dengan jelas dengan penambahbaikan ruang alatan persampelan, penyimpanan bahan kimia dan dari sudut keselamatan. Table marking dibuat supaya petugas dapat melakukan analisa di tempat yang telah ditetapkan, disertakan dengan paparan SOP bergambar yang merupakan satu kaedah ringkas dan padat menerangkan SOP melalui kaedah visual dapat meningkatkan kecekapan persampelan dan kuantiti analisa. Sistem 5S juga memudahkan pengurusan dan pentadbiran makmal dengan paparan visual kedudukan dan peranan petugas setiap hari. Paparan kawalan prestasi proses juga dibuat dapat menyampaikan maklumat secara terus. Selain itu, penambahbaikan kawasan stok bahan kimia melalui penggunaan bit card dan senarai semak dapat meningkatkan pengurusan inventory dan mengelakkan pembaziran pembelian stok. Antara lain, penambahbaikan adalah menambah satu unit LEV bagi meningkatkan kecekapan persampelan dalam sehari, dan visual keselamatan dapat dilihat dengan lebih jelas bagi memastikan keselamatan petugas sewaktu membuat analisa. Zon 2 diketuai oleh saudara Alim bin Ahmad dan dianggotai oleh 10 orang PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Zon 2 merangkumi kawasan loading ramp bahagian atas di mana buah tandan segar BTS diturunkan dan bahagian bawah untuk mengisi BTS ke dalam gerabak BTS. Dalam program 5S yang telah dijalankan, penggunaan blower sebagai alat untuk mengutip biji relai yang bertaburan di lantai loading ramp. Idea penggunaan alatan ini memberikan kesan kepada penggunaan masa dan produktiviti hasil. Selain itu, memasang petanda jarak keselamatan sejauh 4 meter untuk menurunkan buah tandan segar merupakan salah satu kawalan visual ketika aktiviti menggrade buah agar keberkesanan grading dapat ditingkatkan. Penggunaan PDA printer dapat memaklumkan kepada pembekal akan keputusan grading yang telah dilaksanakan. Antara kawalan visual program ini juga adalah dengan mempamerkan kategori BTS yang digrade supaya pembekal jelas akan status tandan yang dihantar.
Zon 3 diketuai oleh Saudara Azmi bin Abdul Aziz dan mempunyai seramai PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Zon 3 meliputi kawasan marshalling yard, sterilizer capstan dan bilik minyak. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah menggunakan winches sebagai alat untuk menarik tong cages yang berisi buah untuk masuk ke dalam sterilizer. Ini dapat menjimatkan penggunaan diesel dan mengurangkan risiko berlakunya kemalangan seperti tersepit antara tong cages. Ini dilengkapkan lagi dengan penyediaan bin card bagi memastikan barangan alat ganti tidak terputus bekalan. Menyediakan juga visual control board di mana disediakan untuk memastikan kualiti dan kehilangan mengikut kehendak syarikat. Zon 4 diketuai oleh Saudara Hairul Hisham bin Rabu dan mempunyai 7 orang PIC yang dilantik sebagai pelaksana 5S. Zon 4 merangkumi 7 kawasan di bahagian proses bermula dari stesen press hingga ke kernel plan. Antara penambahbaikan yang telah dijalankan adalah membuat penggantian atap spandex jernih untuk meningkatkan pencahayaan di dalam bangunan operasi. Ia juga dapat menjimatkan penggunaan tenaga elektrik seperti pemasangan lampu sebanyak 50%, penggunaan air compressor sebagai power tools untuk melakukan kerja senggaraan di bahagian kernel plan dan press dapat mengurangkan masa pembaikan dan meningkatkan kecekapan. Aktiviti 5S dengan meletakkan whiteboard di bahagian operasi bertujuan untuk memantau kecekapan operasi dan kawalan di bahagian proses seperti kernel plan dan press. Ini dapat memudahkan komunikasi antara petugas dari shift yang berbeza. Kawalan visual seperti penambahan revolving light indicator shaking grid untuk memudahkan penyelia mengenal pasti pengeluaran yang sedang dioperasikan. Manakala pemasangan temperature gauge di setiap kernel silo pada satu tempat adalah untuk memudahkan kawalan operasi bagi mengawal kualiti kernel yang dihasilkan. Zon 5 diketuai oleh Saudara Roslan bin Ahmad dan mempunyai seramai 6 orang PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Merangkumi 5 kawasan di bahagian dandang, bilik penjanaan kuasa dan thermoderator. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah pelaksanaan kawalan visual yang melibatkan aspek keselamatan serta tumpuan penambahbaikan pada bahagian safety seperti sensor dan penutup conveyor serta start and stop button. Ini mengurangkan risiko kes kemalangan dan pelaporan NAMSO. Selain itu, penambahbaikan yang telah dijalankan adalah menambah satu unit moving floor untuk meningkatkan kecekapan proses di bahagian boiler dengan memastikan bahan bakar dapat dibekalkan secara konsisten. Zon 6 diketuai oleh Saudara Abdul Rahim bin Aziz dan mempunyai seramai 7 orang PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Zon 6 melibatkan sebanyak 6 kawasan melibatkan water treatment bermula dari pam sungai hingga ke overhead tank. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah melaksanakan pengambilan bacaan water level overhead tank pada kedudukan yang lebih mudah untuk dibaca bagi memudahkan dan mendapat visual yang lebih tepat paras air di dalam tangki. Perkara ini juga dilakukan pada tangki diesel untuk memudahkan petugas mendapat bacaan stok semasa yang masih ada. Penambahan limit switch juga dipasang untuk mengawal para selamat di kolam tadahan untuk memastikan bekalan air tidak mengalami gangguan. Zon 7 diketuai oleh Saudara Sidik bin Surib dan mempunyai seramai 15 orang PIC yang dilantik sebagai pelaksana 5S. Zon 7 mempunyai 12 kawan yang meliputi seluruh bangunan workshop, tandas, bilik buangan terjadual dan stor alat ganti. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah menstruktur dan menyeragamkan semula susun atur simpanan alat ganti mengikut jenis dan melabelkan bagi memudahkan pencarian dan simpanan. Stock management di bahagian stor juga dapat dikawal setelah 5S dijalankan dan mengelakkan aktiviti pembelian barang alat ganti secara segera dan tidak sistematik. Di bahagian dalam bangunan juga diberi wajah baru dan lebih ceria. Selain itu, kebajikan petugas juga tidak dilupakan dengan menyediakan personal box untuk setiap petugas mechanical. Namun begitu, pemantauan dan audit tetap dijalankan merangkumi almari simpanan tersebut. Penerangan SOP dan visual keselamatan juga dipaparkan pada setiap mesin untuk memastikan petugas sentiasa berwaspada.
Visual SOP seperti pemasangan loto juga turut dipamerkan dan stor buangan terjadual dinaik taraf dan diseragamkan bagi menampung penghasilan selama 6 bulan dan mengikut syarat keperluan Undang-Undang Jabatan Alam Sekitar. Kawasan Kaizen Corner disediakan untuk memberi peluang kepada semua petugas berkongsi idea untuk menambah baik di masa akan datang. Tandas juga telah diberi sudut pemandangan yang lebih selesa dan bersih untuk kegunaan secara umumnya. Zon 8 diketuai oleh Saudara Hamdan bin Dol dan mempunyai seramai 6 orang PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Zon ini mempunyai 5 kawasan meliputi keseluruhan bangunan shredded dan persekitarannya serta kawasan hopper shell. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah meningkatkan visual control untuk meningkatkan produktiviti dan tahap keselamatan, meningkatkan kecekapan mesin shredded seperti hammer mill dan reduction cutter serta penggunaan rumah abu sepenuhnya untuk meningkatkan proses tandan kosong dari 50% kepada 60%. Dari peningkatan proses penghasilan sabut tandan yang boleh digunakan untuk penghasilan baja kompos serta bahan bakar di boiler untuk mengurangkan penggunaan shell hingga 0% amat diutamakan bagi meningkatkan penjualan shell dari 1.80% kepada 3.00%. Ini juga dapat mengurangkan kos pelepusan tandan sebanyak 50% dengan nilai sebanyak RM36,000. Zon 9 diketuai oleh Saudara Muhammad Fuad bin Idris yang mempunyai seramai 5 orang PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Zon 9 mempunyai 12 kawasan merupakan loji biogas yang dijalankan sendiri oleh petugas KS Maokil. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah memasang satu unit recycle oil drum oil skimmer RODOS untuk mengutip minyak keladak dan dihantar ke tangki simpanan. Pemasangan sistem ini dapat memberi hasil sludge palm oil sebanyak 149.51 metric ton dan telah memberi pulangan sebanyak RM422,518.20. Loji biogas pula telah memberikan pulangan. Zon 10 diketuai oleh Saudara Nur Halim bin Zainal dan merangkumi sebanyak 8 kawasan dan seramai 7 orang PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Zon 10 meliputi seluruh kawasan penghasilan baja kompos termasuk kawasan mesin sieving, padang kompos dan storm water. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah menseragamkan keadaan stor untuk menghasilkan semua alat ganti disimpan dalam keadaan baik dan teratur bagi mengurus barang simpanan di dalam stor. Menambah baik sistem pemantauan siraman pom ke atas sabut tandan bagi memastikan siraman dijalankan pada waktunya dan seterusnya dapat penghasilan baja yang berkualiti dan kurang dari tempoh 10 minggu. Kajian melalui percubaan penghasilan baja menggunakan sabut tandan yang berukuran 1 hingga 2 inci daripada mesin size brick reduction cutter juga telah dijalankan untuk mendapat tempoh penguraian kurang dari 10 minggu dan kualiti yang lebih halus. Zon 11 diketuai oleh Saudara Azli bin Tawil dan merangkumi 4 kawasan dengan 2 orang PIC yang berfungsi sebagai pelaksana 5S. Zon 11 meliputi kawasan Influent Treatment Plant dan kawasan pengairan ladang. Antara aktiviti 5S yang telah dijalankan adalah membuat kawalan visual di setiap sempadan pengairan ladang serta penandaan bernombor di setiap parit. Membuat penghadang bagi setiap sam pelepasan air sisa kilang supaya mudah dikenal pasti. Mewarnakan paip air sisa buangan di rumah pam serta meletakkan arah pergerakan air sisa di dalam paip bagi memudahkan petugas lain memahami perjalanan paip. Pemantauan kuantiti pelepasan dipantau setiap hari bagi mematuhi syarat keperluan Undang-Undang Jabatan Alam Sekitar. Ianya tersusun dan barang-barang yang ada diletakkan yang tempat yang sepatutnya. Apabila kita hendak menggunakan, ia mudah diambil. Selepas melaksanakan program 5S, segala pengambilan PPE, alat ganti serta inventory lain dapat direkodkan dengan segera. Kadar pengambilan pun menjadi lebih lancar, lebih cepat. Dulunya tandas sangat kotor, busuk dan tak teratur. Di waktu sekarang, tandas menjadi bersih dan teratur. Saya bertugas di bahagian makmal.
sebelum 5S, begitu banyaklah perbezaan dengan selepas 5S lah. Antaranya adalah memudahkan lagi kerja saya, menjimatkan masa, lepas tu dengan pertambahan mesin yang canggih, jadi kerja kita berjalan semakin lancar. Untuk menjimatkan karen, kami telah memasang satu bumbung transparan untuk kawasan itu menjadi lebih terang. Selain itu, untuk pemantauan kecekapan operasi, kami telah membuat satu board untuk memantau mesin press dan register. Dulu nut plant banyak abuk dan bersepah sana sini, tapi selepas 5S di nut plant abuk dah berkurangan dan bersepah-sepah, nut apa semua selalu disapu dan keselamatan terjaga. Lepas ada 5S ni, kadar alat ganti mudah diambil dan tersusun pada perkakas-perkakas mesin. Selain itu, sebelum ada 5S, susunan part dan mesin amat susah. Amalan persekitaran berkualiti atau QE5S ini secara langsung telah mewujudkan suasana kerja yang kondusif, selamat, sistematik serta bersih dan kemas. Ianya juga telah memupuk semangat kerja berpasukan yang berdisiplin tinggi dan seterusnya meningkatkan imej korporat syarikat bergerak ke hadapan. Pihak syarikat juga mensasarkan untuk membudayakan amalan Kaizen di semua lapisan petugas, mensasarkan penjimatan sebanyak RM100 juta melalui projek-projek peningkatan berterusan atau CIP yang dilaksanakan di semua kilang-kilang untuk 3 tahun ke hadapan dan melahirkan lebih ramai petugas yang kompeten dalam program White Belt dan Green Belt. Mengambil kira pengalaman bagaimana kilang terik Muakil merealisasikan program ini sehingga berjaya, saya amat yakin jika ada kesungguhan dan semangat kerja berpasukan yang tinggi, kejayaan pasti akan tercapai, insya-Allah. Selepas bermulanya program 5S ini, Kilang Sawit Muakil telah menerima pelbagai anugerah daripada pelbagai pihak. Pada tahun 2019, Kilang Sawit Muakil telah diiktiraf sebagai model meal dan high performance meal. Pada tahun 2020 pula, Kilang Sawit Muakil telah dinobatkan sebagai Best Meal pada FGV Awards 9. Pada malam yang sama juga, pengurus kilang, Encik Abdul Rauf Salih telah menerima anugerah Unsung Hero. Kilang Sawit Muakil juga telah mendapatkan pensijilan 2 bintang Sistem Amalan Persekitaran Kualiti daripada MPC. Dari segi peningkatan prestasi, Kilang Sawit telah meningkatkan kadar perahan tahunan daripada 20.74% pada tahun 2019 kepada 21.23% pada 2020, seterusnya meletakkan KS Muakil dalam kedudukan top 10 di antara kilang-kilang sawit FGV seluruh Malaysia.